Selangor FC masih berpeluang untuk mengemukakan rayuan kepada Liga Bola Sepak Malaysia MFL selepas dijatuhkan 4 bentuk hukuman susulan tidak hadir perlawanan Sumbang Sih bulan lepas. Ketua Pegawai Eksekutif MFL Datuk Stuart Ramalingam berkata skuad Gergasi Merah mempunyai tempoh sehingga hujung minggu ini untuk menghantar surat rayuan rasmi kepada badan pentadbir bola sepak tempatan itu. Datuk Stuart berkata jumlah hukuman terhadap Selangor yang diputuskan ahli lembaga pengarah MFL juga mungkin akan dikurangkan berdasarkan pertimbangan badan rayuan MFL. Badan akan go through the relevant documents dan akan bersidang selepas itu. Mungkin dalam 2-3-4 minggu, I think at the latest, it should be completed. Kalau Selangor keluarkan surat rayuan. Sekiranya naib juara Liga Super 2023 itu mahu mencari alternatif lain seperti membawa kes tersebut ke Mahkamah Sivik dan Mahkamah Timbang Tara Sukan. Datuk Stuart berkata mereka perlu menjalani proses perundangan termasuk rayuan kepada MFL terlebih dahulu sebelum membuat tindakan sedemikian. Selangor FC dalam kenyataan balas malam berkata kelab itu akan meneliti serta mengkaji semua saluran bersesuaian bagi mengambil tindakan seterusnya. Pemotongan tiga mata menyaksikan Selangor akan jatuh ke posisi kelima dari kedudukan kedua Liga Super. We'll be right back.